Saya menginsafi kepayahan, kesensaraan dan keperitan hidup rakyat yang berpunca daripada wabak ini. Marilah kita dengan fikiran terbuka dan dada yang menerima bersepakat untuk menyelamatkan keluarga kita iaitu keluarga Malaysia. Hidup adalah satu perjuangan yang tidak pernah kenal erti penghabisan keringat dan usaha yang dijana di setiap langkah peniaga penternak dan petani anak-anak muda yang belajar bermimpi ke arah kemajuan menggapai mimpi sehingga penghabisan mengubah kehidupan generasi akan datang membuka peluang yang lebih luas dan seimbang membasmi kemiskinan melalui bantuan sara hidup kasih ibu NCER dan mengupaya rakyat melalui empower mceer alhamdulillah lah dia nak meringankan kita kan kita penoren dapat bulan 6 pun tak tentu sangat oh, anak ramai tak ringan kan sikitlah beban kan dan iku challenge menangani kemiskinan masa hadapan melalui kecemerlangan pendidikan menjamin masa hadapan yang lebih cerah untuk anak-anak orang asli membantu pelajar dari keluarga B40 menyesuaikan diri dengan kaedah pembelajaran norma baharu. Saya pun memang uh, tekananlah uh, depression. Hmm. Alhamdulillah uh, ulangkaji yang disediakan dan latihan disediakan uh, memang membantu untuk saya mengulang kaji revision untuk SPM. Kalau tidak dipecahkan ruyung, manakan dapat sagunya. Dengan berkat usaha keras. Dan semangat yang tidak pernah luntur mencapai segala yang mustahil, mengubah impian menjadi realiti. Empower NCER dan Jom Niaga NCER menyediakan peluang untuk rakyat meningkatkan kualiti kehidupan mereka. Sebelum join dengan Empower ni memang teruklah, lah, susah dah, kan. Apa yang nak-nak-nak, kita tak boleh nak bagi. Lepas dah join kursus Empower ni kita dah dapat ilmu. Ilmu yang penting. Ha, tapi daripada ilmu yang kat dapat dengan Empower kerjasama dengan Yayasan Petronas ni memang banyak bantu kau mengubah kehidupan keluarga lah. Perusahaan mikro kecil dan sederhana dibantu meneruskan perniagaan dengan entrepreneur NCER dan Jom Niaga NCER. Penyaman tu adalah untuk um set up kedai baru di mana saya telah dapatkan tanah di uh, di sebelah bukit mentajam sana dan saya perlukan sedikit modal lah untuk nak bangunkan kedai neseri tu di sana pertama kali buat pinjaman sebanyak 50000 ringgit alhamdulillah dah berjaya we do not have manufacturing for one year but how uh, with the support from NCAR we managed to uh, pay the salary for 6 months. It, it it really helps we can survive even though badly affected by covid-19. Membolehkan kelangsungan mata pencarian kepada mereka yang hilang pekerjaan melalui Jom Kerja NCER. Program Jom Kerja memang sangat baguslah ya, especially ya, terutamanya buat masa kini ya semasa pandemik covid-19. Dan uh, ia memang satu skim yang ni atillah untuk rakyat Malaysia terutamanya yang mereka yang lost the job ya yang dan juga para graduan ya, yang baru lepas uh, sekolah atau universiti meningkatkan kemahiran graduan untuk melangkah ke alam pekerjaan melalui pemerkasaan bakat anda. saya baru graduate bulan 9 dan bulan Oktober saya dapat kerja ini. Saya rasa banyak laki boleh straight away dapat job ini sebaik saya uh, graduation. Meskipun rintangan datang melanda, setiap hari kita bangkit kembali. Perjuangan baru bermula setiap hari. Kerana peluang tidak datang hanya sekali. Biar perjalanan menggusarkan kita bangkit semula. Kerana kita tidak pernah sendirian. Bila kita bangun bersama sebagai satu.

Salam pagi ya. Kita bersama lagi dalam ruang bicara yang dibawakan kepada anda tentunya di Bernama TV dan kalau kita saksikan visual yang ditayangkan tadi yang merupakan satu visual yang cukup menarik dan berkesan sebenarnya. Dan itulah sebenarnya topik yang kita pilih hari ini di ruang bicara dan kita akan sembang-sembang berkaitan dengan topik ini bersama dengan tiga tetamu yang cukup istimewa sebenarnya yang sudah pun berada bersama saya di studio ruang bicara ini. Baiklah topik yang kita pilih ialah program modal insan NCER lahirkan penggerak ekonomi tempatan dan tiga tetamu yang uh, sudah pun bersiap sedia bersama dengan saya kita ingin mengucapkan uh, selamat datang dan juga jutaan terima kasih sebenarnya yang paling dekat dengan saya di sebelah uh, kiri ini kita mengucapkan uh, jutaan terima kasih kepada yang berbahagia Datin uh, Syahdi uh, Datuk Ahmad yang merupakan ketua bahagian modal insan pihak berkuasa pelaksanaan koridor utara ataupun NCIA jadi uh, Datin apa khabar? Terima kasih apa, -apa sekabar baik Ajay Cikawi Sehat ya. Hari itu dah datang sebenarnya tapi betul. masa itu escort suami. Betul. <laughs> ini suami tak ada. Ya. Hari ini saya datang sendiri. Ah, Okey. Dan kita juga ingin mengucapkan selamat datang kepada seorang lagi tetamu yang betul-betul duduk di tengah di antara dua tetamu ini. Jadi selamat datang kepada puan betul ya saya sebut puan ya. kepada yang berbahagia puan Syariah. Betul? Uh, Nelly Francis yang merupakan Ketua Pegawai Eksekutif Yayasan Petronas. Jadi mungkin lebih mesra dan uh, kita panggil Nelly saja. Yes. Boleh. Terima <laughs> kasih tuan. Uh, kata ha. Nelly dari Sabah ya? Saya daripada Sabah. Uh, ha. dah lama uh, apa ni berada di ah, Lama dah lebih daripada dekat 28 tahun dah dengan oh, uh, Petronas. Okey, okey. Jadi ha. tapi masih boleh bercakap lah. Boleh. Uh, <laughs> saya selalu juga ke Sabah. Boleh-boleh. <laughs> <laughs> okey, kita ada seorang lagi uh, tetamu. Jadi uh, Terima kasih dan selamat datang juga kepada puan Syariah ne, uh, sorry Shafinas Suhaimi iaitu pengurus kanan Yayasan Mai kasih. kasih. Jadi tajim. Syafinas apa khabar? Khabar baik alhamdulillah. Uh, sorry tersasul tadi. Jadi bila semua S S S. Semua S sebenarnya itu yang Betul lah, menarik. Ah, uh, jadi kita semua ada 4S S sebenarnya. Jangan hmm, lupa hmm. saya juga bermula dengan S Syirkawi Jirim. <laughs> Okey, ini uh, satu topik yang uh, saya kira cukup apa ni eh uh, penting sebenarnya lah dan kita ingin juga mengucapkan apa ni uh, jutaan tahniah kepada NCAR uh, kerana telah berjaya sebenarnya seperti apa yang kita lihat visual tadi itulah kejayaan yang dikongsikan oleh mereka yang terlibat dalam program modal insan NCIR tapi uh, mungkin menarik jugalah kalau kita mengetahui lebih mendalam lagi lah Tentang program modal insan NCR ini Dan tujuan ianya dilaksanakan sebenarnya Datin Silakan okay, Terima kasih Haji Mungkin saya benarkan saya berikan gambaran ringkas hmm. uh, Tentang apa yang kami lakukan di hmm. NCR yeah. uh, Mungkin Haji Cikawi tahu kami terdiri daripada empat negeri yeah. Iaitu Perlis, Kedah, Pulau Pinang dan Perak Betul. Dan wujud keadaan uh, sosioekonomi yang tidak seimbang Jadi antara pendekatan yang kami ambil hmm. uh, adalah Tiga serampang iaitu satu dengan mewujudkan projek-projek infrastruktur dan taman teknologi yang berimpak tinggi hmm. yang mewujudkan pekerjaan hmm. juga menarik pelaburan both dalam dan luar negeri hmm. dan topik yang kita akan bincangkan pada hari ini adalah pelaksanaan program-program modal insan hmm. NCR hmm. dan pendekatan ini adalah uh, secara holistik dan hmm. bersepadu dan telah menghasilkan outcome dan pencapaian yang sangat uh, signifikan hmm. Uh, dan kalau boleh saya kupas sikit video yang kita tayang uh, tonton tadi hmm. itu adalah cerita bagaimana uh, keluarga Malaysia di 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 wilayah utara itu yang telah menangani uh, keadaan pandemik ya yeah, kita yeah. lihat uh, penoreh getah yang tidak dapat keluar menoreh mm. ya yeah, dan tidak ada pendapatan kita lihat pelajar-pelajar yang terpaksa melalui uh, sekolah mm. dalam keadaan PDPR, mengalami tekanan kita lihat juga uh, penjana perniagaan kecil mm. yang hanya dapat bertahan selama 3 hingga 6 bulan dengan uh, aliran cash tunai ya yeah, yang tidak dapat melangsungkan uh, perniagaan mereka dan juga kita nampak orang kehilangan pekerjaan daripada sektor-sektor seperti pelancongan hmm. dan juga graduan graduan yang tidak dapat pekerjaan. Yeah. So itu adalah antara uh, apa uh, pendekatan pendekatan uh, holistik yang kita laksanakan hmm. bagi menangani masalah-masalah yang ada hmm. uh, bagi memastikan mereka semua dapat melangsung uh, meneruskan kelangsungan uh, kehidupan dan juga memakmurkan hmm. keluarga mereka serta komuniti setempat. Langkah yang dilakukan oleh apa ni NCR seperti apa yang apa ni Datin sebut sendiri. Apakah ianya dimulakan, dilakukan disebabkan oleh pandemik COVID-19 ataupun sebelum ini pun sebelum kita mengalami pandemik COVID-19 sebenarnya program modal insan NCR ini sudah pun ada dan diperkenalkan sebenarnya. Ya, program ini telah diperkenalkan uh, sejak lama lagi hmm. tapi mulai tahun 2019 itu hmm. kita uh, memulakan program yang uh, lebih bersepadu dan holistik hmm. dan kita juga ada uh, pelan strategik yang uh, menjangkau 5 tahun hmm. tetapi uh, apabila pandemik melanda kita dengan cepat hmm. mengadakan satu program khusus yeah. untuk mengenai, menangani impak yang daripada pandemik ini. Hmm. So program ini telah dilaksanakan sejak 2019 dan setakat ini ada lebih daripada 65 uh, ribu hmm. uh, peserta daripada kalangan wanita, wow. belia, hmm. orang asli uh, dan juga mereka yang mendapat pekerjaan dan hmm. juga antara peniaga-peniaga uh, mikro kecil dan sederhana. Hmm. Baik, kita juga ingin uh, dapat uh, pandangan daripada Puan uh, analis nililah yang mewakili Yayasan Petronas ya. kenapa Yayasan Petronas sendiri turut terlibat dalam program ini sebenarnya? Apa yang apa ni memberikan inisiatif, apa yang menggerakkan yayasan ini untuk bersama-sama dengan program ini? Um kalau saya boleh mulakan, Tuan Haji, Yayasan ya. Petronas adalah merupakan cabang tanggungjawab sosial korporat Petronas hmm. dengan misinya untuk meningkatkan kualiti kehidupan hmm. untuk masa depan yang mampan. Uh, Yasan Petronas uh, sendiri berhasrat untuk uh, melestarikan uh, impak yang kita capai melalui peningkatan kualiti kehidupan mm -hmm. dan juga hasil sosial ekonomi uh, di Malaysia dengan memberikan um, penyediaan, bantuan dan latihan. Um, dalam bidang-bidang um, tiga bidang utama kami mm -hmm. uh, iaitu pendidikan mm -hmm. uh, kesejahteraan masyarakat dan pembangunan komuniti mm -hmm. dan juga alam sekitar mm -hmm. dan kita lihat um, NCR dengan program-program um, yang dilakukan akan dapat membantu kami untuk mencapai hasrat um, Yayasan Petronas dalam um, menjalankan tanggungjawab sosial korporat kami mm, okey menarik uh, sovinas yeah. mewakili apa uh, ni uh, yayasan uh, Mai kasih, my kasih. Ah. Yeah barangkali ya soalannya lah seperti apa oh, yang oh, saya lontarkan. Saya okay. juga nak dapat pandangan daripada apa ni okay. Syafinas kenapa uh, my kasih uh, sebenarnya juga, uh, turut terlibat dalam program ini apa yang ingin uh, dilihat dan dicapai sebenarnya. Okay ya saya my kasih uh, Terutama sekalinya adalah satu badan amal swasta hmm. yang ditubuhkan oleh Tan Sri Dr. Ngah Bung Kiat dan isterinya Puan Sri Jin hmm. uh, pada tahun 2009 yeah. dengan tujuan khusus untuk membantu golongan B40 hmm. uh, dari segi barang makanan asas dan juga pendidikan. Hmm. Um, kaki tangan kami cuma 12 orang. Hmm. Jadi uh, beribu pejabat di PJ dan antara aktiviti utama kami adalah untuk menyalur dana sumbangan ...daripada pihak syarikat korporat ataupun individu... Hmm. ...kepada golongan penerima secara tanpa tunai. Hmm. Secara cashless melalui MyCard ataupun kad pintar MyKasih. Okay. Um, kaedah ini uh, membenarkan kita untuk uh, menjalankan ataupun... Uh, um, ...melaksanakan program kebajikan secara efisien dan selamat. Hmm. Terutama sekali semasa PKP apabila situasi begitu sukar eh untuk NGO dan juga uh, para sukarelawan mm -hmm. untuk uh, menghantar baku makanan kepada keluarga yang terkesan. Mm. Um untuk MyKasih uh, setelah 10 tahun lebih ditubuhkan tahun ini merupakan tahun yang paling mencabarlah mm. untuk uh, untuk kami yeah. kerana pandemik yang melanda Malaysia hmm. hampir 140 juta ringgit Malaysia disalurkan yeah. uh, secara cashless uh, hmm. melalui sistem ataupun program makasih hmm. kepada golongan terkesan hmm. uh, dan ini uh, adalah dijayakan oleh pihak korporat dan juga dan juga individu lah hmm. dan pihak kerajaan hmm. uh, secara keseluruhan uh, makasih begitu uh, Uh, terdorong untuk bersama-sama bekerjasama dengan pihak uh, NCIA dan juga uh, hmm. Yayasan Petronas hmm. kerana kita uh, mempunyai visi dan misi yang sejajar hmm. untuk memberi impak kepada golongan B40 hmm. dan sekiranya program-program intervensi kami adalah dilaksanakan secara bersepadu kita berharaplah impak tu akan lebih sustainable, lebih hmm. mampan. Okey, kita nak menyentuh apa ni data in terms of uh, partnership lah, seperti apa yang Datin sebut. Dan uh, kita juga berbangga sebenarnya dengan apa ni Ayah Petronas dengan apa ni ya sama yang uh, turut sama terlibat dalam program ini tetapi mungkin dari aspek Uh, dan juga dari apa ni uh, dimensi yang lebih uh, besar lagi barangkali uh, partnership dengan apa ni syarikat-syarikat swasta -syarikat setakat ini apakah telah melihat bahawa ianya uh, mendapat sambutan yang uh, begitu baik sekali dan itu sebenarnya menjadi antara kunci kejayaan kepada program ini Okey, untuk menjawab soalan tu Aje Syakawi, uh, izinkan saya bentangkan sikit ah. tentang program-program yang ada a okay. uh, yang ditubujukkan di NCR. Hmm. Satu kita mulakan dengan program Kasih Ibu NCR. Ini okay. satu program yang sangat signifikan dan impak tinggi. Hmm. Uh, ia memberi uh, menangani membantu wanita-wanita uh, dan ahli keluarganya menangani hmm. kos sara hidup yang meningkat. Hmm. Ya, kita menggunakan uh, kad tanpa tunai hmm. bagi mereka membeli barang-barang harian dan okay. juga rawatan kesihatan. a hmm. uh, dan pada program itu kita memberi keutamaan kepada mereka ini hmm. di kalangan miskin dan miskin tegar untuk mengikuti program empower NCR hmm. yang mana memberi latihan kemahiran dan keusahawanan hmm. termasuk e-commerce jadi antara golongan B40 ini diberi latihan hmm. untuk membuka perniagaan kecil-kecilan. Okay. Ya, sama ada menjual biskut, menjahit ataupun uh, antara belia kita ajar mereka untuk uh, membaiki motosikal, membaiki hmm. handphone. Jadi dengan uh, kemahiran itu dan dengan uh, motivasi yang diberikan, hmm. mereka dapat menjana pendapatan. Ya, dan uh, kita juga ada program uh, jom niaga hmm. yang mana menjadi satu program fast track sama juga konsepnya hmm. memberi latihan tapi mereka peserta-peserta diberi starter kit hmm. supaya dalam keadaan um, tempoh yang sangat singkat mereka boleh terus menjana pendapatan hmm. dan uh, antara uh, bagaimana di, kita um, apa tu uh, men, men, menjemput uh, pihak swasta untuk berkolaborasi dengan NCIA hmm. adalah kita saling melengkapi Aa, di mana aa, bukan saja dari segi tajaan tetapi juga aa, dari segi mungkin mengkongsi me experience dan juga aa, mungkin ada program-program yang dilaksanakan oleh mereka yang kita dapat uh, apa tu menambah um, mem, apa tu berkongsi berfungsi uh, experience lah hmm. okay, so hmm. daripada program jom uh, empower ini hmm. kita juga itu adalah uh, khusus untuk wanita belia dan juga orang asli okay. pada masa yang sama ada juga program-program uh, yang memberi khusus uh, kepada uh, apa itu perusahaan ke, mikro kecil dan sederhana hmm. Yeah, hmm. Uh, yang kita panggil program entrepreneur NCR hmm. program ini adalah kolaborasi dengan beberapa bank uh, Cimb dan uh, apa itu uh, hmm. yang mana NCIA memberi top up 50% kepada kadar pinjaman oh. banyak perusahaan hmm. kecil ini mereka tidak mampu untuk membuat pinjaman hmm. dan lebih-lebih lagi pada masa kekangan di masa pandemik hmm. mereka tidak ada aliran tunai jadi program entrepreneur NCIA ini membantu mereka mendapatkan hmm. working capital dan juga ada juga yang dapat mengembangkan perniagaan mereka hmm. ya, melalui program ini kita juga mendapat apa tu, memberi development kepada SME tersebut hmm dan uh, selain daripada itu kita juga ada program entap dan juga uh, Jom kerja hmm. yang memberi uh, uh, peluang kepada graduan graduan yang tidak dapat tiada ada pekerjaan hmm. dan juga mereka yang kehilangan pekerjaan ya hmm. kita lihat banyak sektor-sektor pelancongan hmm. yang terpaksa melepaskan pekerja mereka Betul. jadi program Entap dan Jom Kerja ini memberi insentif dari segi subsidi gaji hmm. uh, untuk bukan saja memberi industri ini hmm. uh, peluang untuk mewujudkan pekerjaan tetapi memberi pekerjaan kepada mereka yang memerlukan hmm. ya dan ada uh, padanan hmm. di mana uh, antara industri yang memerlukan dan juga graduan dan kita berikan upskilling kepada kepada mereka hmm. supaya mereka dapat um, apa tu, memenuhi hmm. uh, keperluan industri lebih-lebih lagi di, di sektor ke, uh, yang apa itu di sektor uh, uh, apa itu uh, tinggi hmm. yeah? uh. dari segi ini juga Abang kali penting juga dia ketahui dari segi pemilihan mereka yang uh, dipilih untuk menyertai uh, program ini apakah ada kriteria-kriteria tertentu ataupun pemilihan itu dibuat secara uh, terbuka ataupun uh, uh, macam mana program-program uh, kami semua terbuka kepada B40 khususnya hanya yeah? untuk golongan yeah? yeah, B40 okay. uh, hmm. khususnya dan juga uh, perusahaan mikro dan juga sederhana. Uh. So satu lagi program yang perlu saya yeah. uh, sebutkan adalah program Empower Academic. Hmm. Ini adalah satu program yang khas yang kita adakan hmm. untuk menangani kemiskinan masa depan. Hmm. Karena melalui pendidikan, kerana kita percaya apabila pelajar-pelajar yang daripada keluarga B40 hmm. yang lemah hmm. pendidikan, uh, mereka diberi bantuan tuition, sasiah dan juga motivasi, hmm. mereka dapat mencapai uh, apa tu kepesanan cemerlang. Hmm. Dan suka saya kongsikan uh, hmm. pada tahun lepas SPM 2020 Uh, ramai daripada pelajar kita hmm. yang 97% daripada mereka telah lulus hmm. menunjukkan kadar lulus yang lebih tinggi daripada kadar lulus uh, kebangsaan hmm. dan pada masa yang sama uh, mereka yang menduduki peringkat tahun lepas. Hmm. Uh, lebih daripada 87% daripada mereka telah mendapat penempatan di universiti-universiti hmm. dan juga meneruskan a, pelajaran ke tingkatan 6. Hmm. So, ini menunjukkan mereka mempunyai harapan a, masa depan yang lebih baik. Betul. Dan untuk program ini pula, kolaborasi kami dengan MyKaseh hmm. adalah untuk program untuk murid-murid orang asli. Hmm. Ya, di mana MyKaseh membawa program-program seperti hmm. Robotics STEM yang menarik minat kepada pelajar murid-murid ini untuk hmm. hadir ke sekolah dan a, men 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 apa mengikuti pelajaran apabila mereka hadir dan mereka minat dan mereka senang nak terima pelajaran hmm. itu ya? dan okay. daripada itu mungkin Syafiq Syafinas boleh cerita nanti hmm. mereka memberikan juga bantuan makanan hmm. kepada pelajar-pelajar ini jadi hmm. so, ini adalah cara kami berkolaborasi dengan pihak swasta hmm. dan kita memang menggalakkan pihak-pihak uh, swasta lain untuk sama-sama hmm. uh, untuk uh, mencapai objektif yang sama iaitu membantu uh, golongan yang terkesan, terkesan. golongan rentan hmm. yang mengalami masalah ya? dan juga tekanan kekangan kehidupan kekangan uh, apa perniagaan hmm. untuk mereka meneruskan dan melangsungkan uh, mendapat apa uh, tu kelangsungan perniagaan yang mapan. Hmm. So itu adalah uh, antara objektif. Uh. Hmm. Nanti kita dapatkan uh, ni uh, pandangan seterusnya daripada Shafinas berkaitan dengan apa yang disebut oleh datin. Oh. Tapi uh, Bang Kali apa ni uh, Nelly saya juga nak berkongsi uh, pandangan daripada Nelly sendirilah Mawakil Yayasan Petronas. Uh, tumpuan yang diberikan oleh Yayasan Petronas sendiri dalam program ni. Apakah ada aspek-aspek uh, ataupun tumpuan-tumpuan tertentu ataupun membantu kesemua apa yang dilakukan oleh uh, program ini. Uh, ada tumpuan-tumpuan tertentu ha. um, um, bidang uh, pendidikan ha. um, adalah salah satu cabang um, yang kami sangat-sangat um uh, titik bertatkan mm -hmm. dan um, tujuannya adalah untuk menggalakkan mm -hmm. uh, pembangunan dan juga um, kemajuan uh, modal insan mm -hmm. melalui penyediaan bantuan dan latihan pendidikan mm -hmm. dan um, inilah bidang kerjasama yang kita buat dengan NCIA mm -hmm. uh, dan maklumat utama Yayasan Petronas adalah untuk meningkatkan minat pelajar-pelajar di dalam bidang STEM, um. ya. uh, dalam masa yang sama kita juga bekerjasama dengan para uh, guru hmm. untuk meningkatkan kebolehan mengajar STEM dalam dalam suasana yang lebih menarik hmm. dan seterusnya menyumbang kepada peningkatan pelajar-pelajar uh, uh, yang uh, enrol hmm. dalam bidang STEM. Ya. Um, melalui program Empower NCR Academy hmm. uh, yang sedang berjalan sekarang ini bermula daripada bulan Mac um, awal tahun ini sehingga uh, Oktober tahun depan hmm. um, seperti yang Datin uh, sebutkan sebentar tadi hmm. ini adalah usaha kami untuk sama-sama membantu membasmi kemiskinan masa hadapan hmm. uh, dan juga uh, mewujudkan masyarakat yang seimbang uh, di mana pembangunan akademik dan juga pembangunan uh, sahsiah Uh, peribadi hmm. untuk membantu pelajar-pelajar uh, ini uh, lebih confident untuk mengharapi um, uh, pembelajaran dan juga masa hadapan hmm. um, dan mereka yang kita bantu adalah 90% daripadanya adalah merupakan pelajar-pelajar yang memerlukan bantuan dalam bidang uh, pendidikan Bila disebut tentang memerlukan bantuan itu maksudnya apa? Grade C dan bawah, Grade okay. C dan bawah dan hmm. mereka adalah daripada keluarga B40, hmm. di mana kalau bantuan tuition hmm. yang uh, Datin sebutkan tadi tidak diberikan kemungkinan besar pelajar-pelajar begini tidak akan mendapat hmm. kualiti pembelajaran Betul. yang mereka perlukan. Hmm. Ya. Setakat ini, ada tak jumlah pelajar-pelajar yang terlibat dalam program ini? Um, tahun uh, yang, yang selepas ini, kita membantu 750 pelajar di bawah oh. tajaan uh, Yayasan Petronas okay. dengan, um, bekerjasama dengan NCIA. Hmm. Uh, dan kita baru sahaja menyambung untuk uh, me me uh, menyumbang untuk membantu seribu pelajar hmm. lagi hmm. Uh, Daripada kawasan yang sama Marik. Jadi uh, Syafinas uh, Peranan yang dimainkan uh, Oleh Yayasan Mai Kasih uh, okay. Mungkin ingin menambah dengan apa yang disebut oleh Datin ya, tadi saya, ya. Ya, saya ingin tambah sikit uh, hmm. Kenakan apa yang Datin sudah uh, beritahu. Mm -hmm. Ya, yes, saya makasih memberi tumpuan khusus untuk program Empower uh, Answer ni mm. uh, untuk memastikan setiap pelajar B40 di, di bawah program Empower Answer mempunyai uh, pemakanan yang secukupnya. Mm. Jadi, uh, allowance bulanan diberi kepada setiap pelajar oh. melalui kad pintar supaya boleh membuat pembelian makanan dan, dan minuman di kantin sekolah okay. uh, dan alat tulis dan uh, barang pembelajaran untuk kelas semua uh, agak cukup dan memadai. Hmm. Jadi uh, pelajar ataupun murid-murid... boleh fokus memberi tumpuan sepenuhnya... di dalam kelas. Hmm. Uh, tumpuan MyCase juga adalah untuk... Uh, memastikan sekolah itu dilengkapi... dengan keperluan untuk... Uh, pembelajaran uh, abad ke-21. Jadi makmal... Uh, makmal komputer... Uh, projektor LCD... dan komputer riba dan sebagainya... Hmm. Uh, diberi kepada sekolah-sekolah di bawah... program Empower Answer... supaya guru-guru hmm. uh, hmm. boleh membuat... Uh, Uh, pengajaran ataupun sekatan uh, menggunakan uh, uh, apa uh, modul-modul digital yang terbarulah sekatan hmm. yang terbaru hmm. um... Yayasan Makasih juga membangunkan uh, pembelajaran STEM seperti uh, Yayasan Petronas juga hmm. dan tambahan pula dengan uh, laman ekoponik. Laman ekoponik ni adalah uh, kira macam um, outdoor classroom, membawa oh. pelajar keluar uh -huh. untuk membelajar uh, sains ataupun matematik uh, dan juga memupuk semangat untuk um, kemahiran untuk uh, uh, membuat apa? Uh, tanaman tanaman uh, edible garden hmm. uh, dan juga uh, untuk belajar financial literacy. Ah. Jadi eh uh, yeah, celik kewangan. Hmm. Uh, kami juga mungkin setakat ini sudah lebih 7000 pelajar. 7000 hmm. semenjak tahun 2019 hmm. 7700 pelajar sudah diimpak melalui program Empower and Sayi kasih hmm. dan insya-Allah tahun depan ini akan berlanjutanlah hmm. komitmen MyKasih kepada program Empower and Menarik uh, Datin eh Datin apa yang disebut oleh apa ni uh, ialah rakan-rakan Datin uh, Nelly dan juga uh, Shafinas ya eh. tetapi daripada pemerhatian uh, Datin sendiri daripada program yang uh, dilaksanakan ini uh, terutamanya melibatkan uh, akademik ini sendiri apakah datang melihat bahawa ada satu perubahan apa ni in terms of mentality in terms of semangat pelajar-pelajar itu sendiri apakah mereka seolah-olah uh, sekarang ini uh, sudah melihat bahawa sudah ada cahaya sebenarnya yang boleh mungkin uh, memberikan satu uh, semangat baru kepada mereka oh, sebenarnya sudah tentu a um, hmm. sebab saya lihat sendiri ya pelajar-pelajar uh, ini yang dulu gagal hmm. mendapat DE dan uh, lebih, lebih lagi antara pelajar lelaki lah, hmm. uh, mereka oh, memang tidak <laughs> minat belajar <laughs> eh. uh, tapi uh, sebab kita berkolaborasi dengan penyedia perkhidmatan kita hmm. ada empat universiti Uh, universiti sains malaysia mm. UiTM UPSI mm. dan juga UKL. Yeah. So mereka memberi membawa kepakaran kepada program ini mm. dan apabila mereka muka menjadikan pembelajaran itu menarik mm. ya yeah, uh, attendance pun tinggi mm. uh, dan minat dan uh, walaupun saya lihat pelajar-pelajar yang mengalami tekanan ya yeah, mm. belajar daripada rumah uh, dengan tidak ada uh, tabletnya mm. so part of the program ini kita berikan tablet ya dan juga modul-modul khas hmm. yang dibina untuk mereka hmm. yang mengikuti silabus uh, apa tu uh, nasional hmm. dan kita berkolaborasi dengan uh, jabatan pendidikan negeri dan juga pejabat uh, daerah hmm. uh, dan untuk melaksanakan program ini hmm. dan kita, saya lihat sendiri pelajar-pelajar ini dengan hmm. menarik minat dan apabila mereka minat mereka mahu belajar hmm. mereka sendiri mahu mengikuti modul-modul itu hmm. dan kita lihat ramai daripada pelajar-pelajar ini mengalami kecemerlangan lonjakan cemerlang oh. yang dulu gagal sekarang hmm. dah mendapat A dan saya sebut 87% daripada mereka dah meneruskan pelajaran ke mm -hmm. ke uh, step seterusnya. Yeah. So itu adalah uh, memberi harapan kepada keluarga mereka. Mereka ni daripada kampung-kampung pedalaman yang mungkin mm. uh, dia uh, uh, daripada anak-anak penulis getah, anak-anak petani, sekarang mereka mempunyai you know impian yang besar untuk membawa uh, per perubahan kepada keluarga mereka wow. dan juga komuniti mereka. Okay. So itu adalah impak yang sangat signifikan mm. yang program-program yang kami uh, laksanakan dan kita akan teruskan. Yeah, sepanjang hmm. uh, RMK12. ini Okey, uh, hebat sebenarnya uh, semakin menarik uh, sebenarnya info-info yang apa ni uh, kita kongsikan uh, bersama dengan uh, ketiga-tiga tetamu yang berada bersama saya di ruang bicara uh, malam ini. Tapi uh, seperti biasalah, kita diarah untuk berehat dulu buat seketika. <laughs> Nak bagi peluang kepada tetamu-tetamu kita termasuk saya sendiri untuk uh, menikmati minuman buat seketika tetapi anda jangan ke mana-mana. Kembali semula sebentar saja lagi bersama kami di ruang bicara yang kami bawakan kepada anda tentunya. Mana lagi kalau bukan penama TV. Kita jumpa lagi. Ayuh keluarga Malaysia. Kita bulatkan tekad dan bersatu hati untuk terus memelihara serta mempertahankan kedaulatan negara. Sebagai keluarga Malaysia yang besar, kita harus bertoleransi dalam semua perkara hormat menghormati serta mengekalkan perpaduan rakyat yang berbilang kaum, agama dan bangsa serta integrasi nasional silang budaya adalah tunjang kekuatan kita sebagai sebuah negara bangsa yang berjaya. Mumpama selembar benang dikait, ditenun dan dijalin akhirnya menjadi kain yang sempurna indah Well, terima kasih kalau anda masih lagi bersama uh, kami di uh, ruang bicara ini dan kita masih lagi uh, sebenarnya uh, bercakap tentang isu yang uh, cukup uh, penting dan menarik dan juga relevan sebenarnya iaitu program modal insan NCER lahirkan penggerak ekonomi tempatan dan tentunya kita masih lagi bersama dengan tiga tetamu yang istimewa Datin Syahdi Dato' Ahmad Syariah Nelia Francis dan juga Shafina Suhaimi yang menemani saya di studio orang bicara hari ini baik mungkin menarik juga apa ni Datin kalau kita tumpukan kepada satu lagi apa ni pembangunan modal insan kali ini kita nak tumpukan kepada the special group community orang asli NCER boleh kita kongsi bersama dengan Atin Okey ya. Yeah. Orang asli ni adalah komuniti yang memang special hmm. dan uh, ada agak komuniti di negeri Perak terutamanya hmm. ada agak besar. So, uh, kami ada berbagai program untuk mereka hmm. uh, termasuklah program uh, empower akademik hmm. uh, yang kami laksanakan bersama kolaborasi dengan uh, Yayasan MyKasih. Hmm. Uh, untuk program ini kita berikan uh, khusus kepada murid-murid darjah 5 dan darjah 6. Oh. Uh, kita ajar simple 3M hmm. membaca, hmm. menulis dan mengira. Kenapa? Kerana um, ini bagi memastikan mereka uh, mendapat keyakinan mm -hmm. dan boleh uh, belajar, menulis dan mengira untuk mereka terus ke darjah 6 dan seterusnya masuk ke sekolah menengah. Kerana uh, silibus di sekolah menengah adalah silibus uh, perdana seperti pelajar-pelajar lain. Mm. Jadi ini mengurangkan mereka yang ke akan keciciran. Yeah? Yang, dan sama konsepnya apabila mereka dapat meneruskan pelajaran dan hopefully mereka akan dapat um, mendapat uh, kehidupan yang lebih baik. Mm. Uh, untuk belia dan wanita pula, kita ada program Empower NCR, Latihan Kemahiran dan Keusahawanan. Mm. Uh, sama seperti um, Community BB40, mm. untuk orang asli ini, kita ada program-program khusus yang mm. kita customise untuk mereka. Mm. Uh, kita ajar jahitan, memasak, mem apa tu? Uh, membaiki motorbike mm. uh, dan uh, kita ada satu projek khas, uh, projek perintis yang kita yeah. laksanakan di Lata Kinjang, di Perak. Uh, mungkin Haji Chekawi biasa tengok uh, waterfall yang tinggi kalau hmm. kita melalui apa-apa uh, tu uh, lebuh raya utara selatan hmm. di situ ada komuniti asli dalam lebih 400 daripada mereka hmm. so projek perintis ini kami bertujuan untuk uh, membawa pendekatan model baru ...untuk menangani kemiskinan di situ... Uh -huh. ...secara holistik dan bersepadu... ...dan di in situ, bermakna di dalam komuniti tersebut. Uh -huh. So uh, apa yang kita laksanakan... ...kita tambah baik fasiliti di situ... Uh -huh. uh, ...air terjun, kawasan uh, taman rimba... ...ekor uh, rimba datang ginjang... Uh -huh. uh, ...supaya lebih uh, uh, menarik tumpuan... Uh -huh. ...dan juga ada lebih banyak aktiviti ekonomi di situ. Uh -huh. Dan apabila ada banyak ekonomi uh, aktiviti ekonomi... ...dan barulah orang-orang uh, um, asli komuniti di sana... ...dan mendapat... boleh juga mengambil bahagian. Hmm. So kita ada malam gunung yang boleh membawa pelancong oh, betul. untuk mendaki gunung betul. ataupun menikmati waterfall. Kita ada belajar jurusan duru gambar ya jadi apabila pelancong datang bolehlah um, hmm. so antara creating uh, economic activity antara orang asli ini hmm. dan kita uh, bangunkan uh, bersama dengan komuniti uh, tersebut hmm. satu koperasi orang asli Lata Kinjang dan kita mendapat nasihat daripada uh, seorang daripada komuniti mereka sendiri juga profesor hmm. buhari blaton hmm. uh, seorang uh, Dean di uh, universiti sains malaysia hmm yang beri nasihat uh, yang mana kita akan mewujudkan satu uh, keadaan di mana mereka dapat men uh, berdiri dengan sendiri. Hmm. Jadi apabila koperasi tersebut dapat menjana income, hmm. mereka dapat apa tu uh, mem, uh, modal mereka dan dapat uh, terus mengembangkan komuniti uh, tersebut. Hmm. So program-program ini dijalankan secara serentak sementara uh, apa tu ditambah baik fasiliti-fasiliti tersebut. Program-program hmm. program modal insan ini dijalankan hmm. dan uh, ia telah menunjukkan hasil di mana uh, setakat ini uh, antara anggaran income yang saya dapat uh, rekodkan adalah uh, lebih kurang 1400 uh, setiap seorang. Hmm. So itu adalah satu lonjakan yang agak tinggi ya yeah. kalau berbanding dengan Uh, tiada pendapatan hmm. ataupun pendapatan sikit yang tidak uh, apa tu uh, hmm. sustainable. Hmm. So um ini adalah satu model yang kita harap jika berjaya hmm. uh, dapat direplikasikan di tempat-tempat lain. Hmm. Dan yang yang specialnya uh, tentang program ini hmm. ia diilhamkan sendiri oleh uh, yang berhormat Ahmad uh, apa tu menteri di Perdana Menteri hmm. Ekonomi iaitu yeah. uh, Datuk Sri Topa Ya. Hmm. So um, kita sangat-sangat berharaplah Bahawa hmm. projek ini akan berjaya hmm. Dan akan menjadi satu model Yang akan kita rep boleh replikasikan hmm. Bangkali uh, agaknya lah, uh, Ini pun saya nak dapat pandangan daripada Nelly lah, uh, Peranan yang dimainkan oleh Petronas Saya tertarik hati sebenarnya Dengan uh, program Empower NCR uh, Bukan sahaja ekonomi Tetapi yang penting sekali adalah Tumpuan uh, yang diberikan kepada latihan kemahiran Dan keusahawanan itu sendiri Jadi apakah bagaimana Petronas apa ni menyesuaikan situasi dan juga bisnes Petronas itu sendiri dalam masa untuk membantu dan sekaligus memberi impak kepada program ini. Um um tujuan kita adalah untuk membantu golongan B40. Um hmm. di Yayasan Petronas sendiri kami Salah satu daripada program utama kami adalah program Mekar, Memampan Ekonomi Asas Rakyat hmm. yang telah bermula daripada tahun 2019 hmm. di mana kita membantu lebih daripada 3400 beneficiaries hmm. untuk um, dalam masa dua tahun hmm. me melalui program-program uh, um, untuk membantu mereka hmm. um, latihan teras dan juga um, keperluan asas yang kami berikan hmm. supaya mereka dapat um, memajukan um, uh, uh, da perniagaan mereka. Hmm. Sebab kita bagi juga um, exposure kepada uh, rangkaian perniagaan untuk mereka dapat uh, me, me, mempelajari um, apa yang perlu mereka uh, pelajari untuk membangunkan lagi perniagaan mereka. Hmm. Setakat 31 Oktober tahun ini program mekar telah berkembang ke lapan hmm. buah negeri hmm. uh, dengan lebih lebih daripada 5000 beneficiary hmm. yang telah membantu kami untuk mencapai matlamat awal program mekar yang telah ditetapkan daripada 2019. So dengan empower um, NCR ni latihan keusahawanan hmm. um, adalah um, program yang kita jalankan seperti yang Datin mention tadi hmm. ada yang terlibat dalam program jahitan, uh, membaiki motor Uh, membuat pastri, hmm. dan uh, peserta-peserta ini juga mendapat peluang untuk menjual produk-produk mereka hmm. yang mereka hasilkan hmm. dan juga perkhidmatan yang mereka berikan kepada lebih daripada um, seribu orang peserta yang um, telah mendapat manfaat terutamanya dalam um, um, uh, negeri Kedah sendiri. Hmm. Hmm. Um, untuk uh, negeri Kedah, kami uh, menaja peserta-peserta daripada lima daerah hmm. yang um, baling pendang Kuala Muda dengan SIK dan um, melalui um, kejayaan, kejayaan yang telah kita tengok SMP Petronas hmm. um, telah bersetuju untuk meluaskan lagi bantuan ke negeri perak hmm. uh, untuk membiayai 400 peserta lagi di dua daerah hmm. uh, Larut Matang Serama dengan uh, Batang Padang hmm. ya Batang Padang um, dan ini memang mendukung aspirasi Santironas untuk hmm. membantu golongan B40 hmm. uh, melepaskan diri mereka daripada kepompong uh, kemis minat, kemiskinan hmm. kemiskinan okay. ya ya makasih uh, Shafina apakah uh, berpuas hati dengan apa yang uh, dilaksanakan setakat ini ataupun ada lagi ya, visi yang ingin uh, sebenarnya dicapai oleh uh, MyCasey dalam program ini sebenarnya. Kalau boleh saya panjangkan sikit topik Silakan. keusahawanan yang hmm. uh, um, baru saja kita uh, berbincang. Ya. Hmm. Um, My Kasih Foundation juga melaksanakan program keusahawanan Mekah bersama Yayasan Petronas di Kuala Nerus di mm. Terengganu yeah. uh, bersama 45 peserta wanita mm. uh, dan pada pendapat saya program seumpama ini memang harus diteruskan kerana golongan wanita B40 ini dapat peluang untuk merealisasikan cita-cita dan aspirasi diri mm. uh, dan meningkatkan taraf hidup mereka mm. uh, secara langsung. Anak-anak juga akan diberi peluang untuk keluar daripada uh, belenggu kemiskinan. Eh. Um salah satu cerita yang uh peserta peserta wanita Mekah dari Kuala Nerus hmm. nama Cik Yah hmm. Cik Nofaiza Cik ha, Yah. Okay. Ha, dia memang pandai uh, dalam bidang urutan dan pembuatan minyak urut. Ha. Tapi masa PKP tak bolehlah nak urut kan. Ha. Jadi <laughs> income income dah uh, terjejas ya, terjejas, lah. ter, terjejas. Jadi hmm. fokus dia bertukar kepada pembuatan minyak hmm. dan uh, terus untuk um, uh, menjual minyak tu Keluar daripada Kuala Nerus ah, Jadi um, dia punya shift lah. uh, Minyak urut So daripada hmm. tak boleh urut Dia fokuskan tukar strategi hmm. Bisnes okay. Bisnes beliau untuk uh, uh, mengalir kepada pembuatan minyak urut hmm. Sebelum program Mekah Cik Iyah ni lah anak tujuh hmm. Gaji sebulan dalam rm 100 200 ringgit saja, hmm. Dan tu pun tidak regular lah um selepas program Mekah tak silap saya setinggi pun 4500 atas jualan minyak dan urutan saja hmm. jadi sekiranya um ada kemahiran dan yang boleh di, ditambahbaikan oleh uh, strategi bisnes hmm. dan juga pertolongan ataupun uh, pendorongan daripada tenaga jurulatih hmm. dan juga uh, uh, kemahiran yang lain yang boleh menambahbaikan bisnes. Hmm. Uh, program Mekar ini memang um, sejajar dengan, dengan uh, program keusahawanan Empower dan hmm. se-entrepreneur juga. Okay. Jadi bagi saya, program sebegini memang penting dan hmm. saya terima kasih juga memberi tempuan ini dari segi, hmm. macam dia kata, building resilience dan menongkar badan. Hmm. Uh, jadi uh, walaupun Yayasan Makasih ataupun Yayasan Petronas dan Empower Ansel mungkin dah tiada lagi di kawasan itu dan memberi fokus kepada kawasan lain. Uh, impact program Empower Answer uh, akan berlanjutan juga di komuniti itu. Hmm, tadi siapa yang sebut tadi yang terkawak tu Cik Yah. Ah, Cik Yah. Ah, okay. Cik Yah, kalau ke Kuala Nerus carilah minyak tu. minyak Tapi dah lepas, dia. dah lepas PKP, uh, nanti, dah. kurang oleh apa ni, di yeah. sikit dah yeah. boleh urut lah kot. Yeah. <laughs> okay. Tapi ada ramai yeah. aja yang seperti hmm. Cik Yah ni, hmm. Um, satu, apa tu macam Cik Siti Kamariah hmm. di SIK pun sama. Hmm. Uh, melalui program kami ni ah. dia dulu uh, antara penerima kasih ibu hmm. sekarang melalui program empower hmm. dia belajar menjahit hmm. dia mendapat uh, alat uh, menjahit hmm. uh, melalui uh, perniagaan e-commerce hmm. dia di kedah dia dapat menjual kepada satu klien di Johor Bahru ah. uh, hari itu saya jumpa dia dia bagi tahu saya hmm. so dengan semangat dan motivasi saya sendiri berasa inspi uh, inspired dengan dia hmm. ya yeah? dan uh, dia, dia tidak seorang dan uh, mungkin saya boleh kongsikan antara outcome program ini hmm dia adalah Mungkin eh data boleh link sekali dengan apa yang disebut sebagai apa ni mengembangkan perusahaan mikro dan juga PKS. Saya kira mungkin ada kaitannya sebenarnya. Ya Jadi, betul. Ha. So balik kepada Cik Siti Kamariah ni, hmm. dia dengan pendapatan peningkatan pendapatan daripada jualan tu hmm. apabila PKP dia terdapat dapat menjahit hmm. kerana tidak ada hmm. pelanggan, hmm. dia menukar kepada membuat biskut. Dan Yesan Ya adalah antara klien terbesarnya hmm. kerana eh Ya telah membeli hamper-hamper biskut untuk diberi kepada pelanggan-pelanggan mereka hmm. dan Cik Siti kemarin adalah antara pembekal ya so dia make cepat dan kita mungkin rasa dia orang ni uh, mungkin cuma hanya perlukan peluang sahaja. Mm. Dan apabila kita beri peluang dan mereka mendapat motivasi itu, mm. mereka sendiri akan akan bersemangat untuk menjayakan a uh, perniagaan mereka. Mm. Dan sekarang dia dah ada Facebook, dia ada akaun Shopee, oh. dia sudah menjual uh, jahitannya dan biskut-biskutnya ke mm. merata Malaysia. Mm. Dan dengan pendapatan uh, dia mendapat RM5000 kat tak saya selepas mm. bulan puasa hari itu dengan mm. menjual biskut, mm. dia membeli motorbike untuk anaknya. Mm. Uh, dan anaknya sekarang menjadi rider. So you know sama-sama bersemangat -sama untuk memulihkan keadaan sosioekonomi keluarga mereka. Mm. So dia adalah antara um, daripada 6000 peserta yang telah memulai program empower ni. Mm. Dan uh, secara berkelompok ya, mereka telah menghasilkan lebih daripada 45 juta pendapatan mm. uh. di kalangan komuniti ini. Dan yang lebih mem memberi semangat kepada kami adalah mm. Di golongan B40 ni keusahan kecil-kecil daripada rumah mewujudkan 1200 pekerjaan. Hmm. Di kalangan komuniti mereka. Hmm. So itu memang meningkatkan komuniti setempat ya. Hmm. So um dan uh, kita dengar ya uh, akibat daripada pandemik ini, in fact Jabatan uh, Statistik Negara juga menunjukkan bahawa 20% daripada mereka ...dari kalangan M40 dan T20 turun hmm. menjadi B40. Hmm. Tetapi daripada program Empower dan Diniaga, hmm. kita melihat ah uh, hampir 900 lebih daripada 900 ya eh, setakat ini hmm. keluar daripada paras garis kemiskinan dan 300 daripada mereka dah masuk ke golongan BIM 40 dan T20. Oh. So kami sangat-sangat bersemangat hmm. kerana ini adalah um, yang menjadi mendorong kami untuk lebih lebih turun padang, lebih mencari peserta-peserta kerana hmm. kalau dan daripada 5000 ni yang sudah mula dapat menunjukkan pendapatan peningkatan pendapatan hmm. ramai lagi yang boleh mengikuti program ini. Kita uh, ingin menyentuh uh, uh, sikit uh, Datin, uh, perubahan yang terpaksa kita hadapi kita ke inilah. Uh, ya lah kita bercakap tentang uh, digital economy, kita bercakap tentang digitalization uh, dalam semua aspek uh, apa ni uh, pekerjaan dan sebagainya. Apakah ini juga diberi penekanan sebenarnya dalam uh, program ini dalam usaha untuk mengubah Pendekatan peserta-peserta dalam program. Ya, sudah tentu hmm. e-commerce adalah antara modul yang hmm. kita tekankan hmm. di dalam kursus latihan kemahiran itu. Hmm. Dan saya juga ingin kongsikan ya bagaimana. Uh, pemindahan minda ini mm. mungkin kita dengar uh, cerita orang yang di kawasan pedalaman yang tidak ada data, tidak ada telefon, mm. uh, smartphone ya. Mm. Tetapi apabila mengikuti kursus ini, mm. mereka sendiri bersemangat untuk uh, mendapat peningkatan pendapatan yang dia dapat sikit tu, mm. dia beli telefon, dia beli data mm. supaya dia dapat mengikuti kursus yang kita laksanakan oh. dan juga dapat menjual hasil-hasil ah uh, uh, perniagaan mereka hmm. uh, di bukan saja di kampung di negeri, di daerah hmm. di negeri dan yang seperti yang uh, contoh hmm. yang saya sebut tadi daripada SIK di Kedah dah jual ke Johor Bahru hmm. so itu adalah satu transformasi ataupun lonjakan digital hmm. ataupun teknologi hmm. yang kita bawa hmm. yang yang diwujudkan sendiri yang didorong sendiri oleh peserta-peserta B40 hmm. khususnya dijalankan hmm. macam mana maksud uh, melalui uh, talian ataupun uh, secara fizikal Uh, pada masa sebelum PKP ini memang uh, dia jalankan secara Cara fizikal, fizikal. Hmm. kita ada pusat-pusat Empower di hmm. 30 daerah hmm. uh, di uh, negeri empat negeri ini hmm. dan kita juga berkolaborasi dengan uh, penyedia perkhidmatan seperti GAMARA Institut hmm. uh, Kemahiran hmm. dan kursus-kursus ini kursus-kursus asas ya diberi hmm. uh, uh, apa tu melalui uh, khusus uh, apa tu pada hari Sabtu dan Ahad hmm. untuk membolehkan mereka ibu-ibu ni uh, especially hmm. untuk hadir ke kelas tetapi masa PKP hmm. uh, kita mendapat banyak uh, permintaan untuk kelas khusus ini diteruskan hmm. jadi kami memikirkan cara untuk uh, kreatif untuk memastikan program-program ini dapat diteruskan So hmm. apa yang kita lakukan hmm. Kerjasama dengan uh, penyedia perkhidmatan kami uh, Kita sediakan contohnya kalau khusus memasak hmm. Kita sediakan bahan-bahan masak tu Dan kita hantar kepada rumah mereka Guru-guru pengajar ini akan rekod video Uh, cara memasak uh, sesuatu uh, hidangan hmm. dan dihantar melalui uh, WhatsApp dan juga apabila mereka terima mereka cuba membuat sendiri dia ambil pula video hasil uh, kerja mereka hmm. dan hantar kepada tengah pengajar untuk mendapatkan penilaian hmm. dan um mula-mula kita ingat uh, mungkin ingat, oh mereka ni tak ada data tak ada fon seperti hmm. saya sebut tadi hmm. tapi sebab dia didorong untuk Minat dan keyakinan dan mahu memperbaiki keadaan-keadaan sosioekonomi ekonomi mereka, mereka yang mereka yang yang menggal, telefon dan tanya bila hmm. nak ada kursus lagi, bila nak ada kelas lagi. Hmm. Dan alhamdulillah kita lihat pendekatan ini membawa hasil kerana apabila PKP selesai in fact semasa PKP pun kita dah nampak mereka ni terus mendapat income hmm. dan mereka apa um, menjual hasil mereka melalui talian hmm. yeah? so itu adalah um, satu um, uh, impact daripada program ini yang sangat-sangat hmm. um, apa tu apa um, ber, ya yang sangat berjaya okey uh, Nelly, kalau kita dengar uh -huh. daripada apa yang di report oleh uh, Latin ini yang uh, merupakan satu pencapaian yang uh, cukup hebat sebenarnya melalui program uh, modal insan NCR dan mereka yang berada di utara tanah air boleh dianggap sebagai bertuah sebenarnya dengan pelaksanaan program ini. Tetapi apakah visi Yayasan Petronas sendiri? Kalau ini boleh dijadikan sebagai asas kepada satu kejayaan yang cukup cemerlang apakah Petronas mungkin akan mengembangkan sayapnya untuk mengadakan program ini mungkin di lain-lain negeri di selatan di Sabah Sarawak dan sebagainya khususnya Sabah orang Sabah mesti tolong orang Sabah Terima kasih, Tuan Haji. Um, seperti yang saya sebutkan tadi, program kita bermula um, uh, Syafinaz mention tadi daripada uh, Mekar di Kuala Nerus. Hmm. Uh, lepas tu kita join NCIA untuk hmm. buat Mekar di Kedah. Hmm. Dan um, saya sebutkan tadi, sekarang ni dia dah diperluaskan ke 8 negeri. Hmm. So, kita akan pergi ke Perak. Hmm. Kita dah start buat uh, dekat Sabah tapi Sabah punya the basic infrastructure punya provision. Um, kita juga di Johor. Hmm. Kita juga bekerjasama dengan ISA untuk um, <coughs> membantu Um, golongan yang sama di Pahang, Terengganu dengan Kelantan <coughs> uh, dan uh, suka saya sebutkan uh, memanjangkan daripada apa yang Datin um, ceritakan tadi tentang uh, bagaimana kita membantu memperluaskan perniagaan peserta-peserta <coughs> uh, yang ada setiap tahun musim festif Yayasan Petronas akan buat sentuhan kasih di mana kita memberi um, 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 uh, bantuan makanan <coughs> kepada keluarga-keluarga yang memerlukan <coughs> untuk mereka dapat sama-sama merayakan perayaan-perayaan um, seperti Aidilfitri. So dalam masa Aidilfitri yang um, baru lepas the le le uh hampir 6,000 balang kuih hmm. telah ditempah daripada peserta-peserta hmm. wow. Empower NCER hmm. untuk dibekalkan bukan sahaja hmm. di Kedah seperti yang Datin sebut tadi hmm. ke uh, Johor Cuin. sama juga dengan peserta-peserta daripada Kuala Nerus hmm. dan uh, peluang ini telah membuka uh, minda dan hati hmm. uh, seperti yang Tuan Haji mention tadi hmm. untuk para peserta ini realise bahawa mereka boleh pergi jauh. Hmm. Ha. So, dalam um, kita memberi sentuhan kasih barang-barang uh, makanan, barang kuih yang kita bagi tadi, hmm. bukan kuih sahaja. Um, ada peserta yang buat percetakan. So, dia printkan label untuk kita. Ada peserta yang buat perniagaan logistik. Hmm. Dia sebenarnya yang membantu kita hmm. uh, logistik untuk menghantar semua barang-barang uh, produk yang kita hmm. berikan untuk sentuhan kasih ke seluruh um, negeri-negeri uh, yang kita perli kita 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 bantu melibatkan lebih daripada 2,800 keluarga oh. yang kita beri. Hmm. Semuanya dibekalkan atau disalurkan daripada peserta-peserta uh, NCR Kedah dengan uh, Colin Okey. Uh, ya. Kita hampir-hampir di uh, penghujung uh, sebenarnya uh, Syafiq Tak banyak lagi uh, masa yang tinggal. Jadi ada lagi apa-apa uh, yang ingin uh, Syafiq sampaikan dalam masa yang semakin suntuk sekarang. <laughs> okay. ha. Mungkin saya nak tambah sikit dari segi um, pendekatan kepada orang asli ha. uh, di kawasan pedalaman hmm. yang juga tidak uh, ketinggalan uh, dari segi arus digital lah eh? digitalization hmm. uh, masa musim PKP ni amat aktiflah mereka mencari signal dalam hutan ni hmm. nak uh, berkomunikasi hmm. tentang uh, uh, keusahawanan ataupun aktiviti uh, peladangan dan sebagainya hmm. untuk mengeluarkan produk mereka ke pasaran luar hmm. jadi orang asli di kawasan pedalaman juga sanggup menghantar anak-anak mereka untuk uh, menghadiri kursus vocational dan membawa ilmu itu balik kepada kampung untuk membangunkan seluruh komuniti hmm. dari segi aktiviti uh, sosioekonomilah. Hmm. Jadi kita tidak juga fokus uh, ke kawasan bandar tapi juga kawasan luar bandar. Yeah. Baik uh, kita di penghujung tak banyak lagi uh, masa yang lah. Uh, Syari. Uh, tadi kata apa, apa, apa ni uh, ada boleh kurang 3 minit ke apa lagi. <laughs> jadi uh, mungkin lah kalau apa ni uh, Datin uh, Syari sendiri uh, di penghujung ini apa harapan uh, apa ni uh, Datin apa lagi yang ingin Datin uh, lakukan apa lagi yang ingin Datin capai melalui hmm. uh, program modal insan NCR ini untuk lahirkan penggerak ekonomi tempatan Okey, uh, kita telah banyak menceritakan tentang hmm. impak daripada program-program yes. modal insan yang dilaksanakan ya. dan uh, sebagai salah satu daripada koridor ekonomi, ya, NCIA mengharapkan uh, penuntukan daripada kerajaan hmm. dan uh, juga uh, kolaborasi dengan pihak swasta hmm. dan uh, berdasarkan kepada impak program-program yang telah dilaksanakan hmm. dan dengan kekangan keuangan yang agak terhad Uh, harapan saya hmm. adalah uh, lebih banyak peruntukan diberikan kepada program-program yang telah menunjukkan impak dan hasil hmm. uh, seperti yang telah uh, kita tunjukkan di dalam video tadi dan juga hmm. dalam perbincangan kami hmm. dan uh, saya harap supaya uh, golongan rentan hmm. yang, yang yang terkesan akibat daripada pandemik ini hmm. uh, dapat uh, meningkatkan pendapatan. Uh, mewujudkan kemahiran, keusahawanan dan juga mewujudkan pekerjaan. So hmm. Itu adalah antara tiga objektif utama kami di NCIA. Dalam bajet 2022 baru-baru ini yang diumumkan oleh uh, Yang Berhormat Menteri Kawai, uh, Kewangan, ada tak tambahan bajet uh, sebenarnya untuk uh, apa NCIA secara keseluruhannya? Uh, ada, Alhamdulillah. Hmm. Tapi uh, kalau dapat lebih lagi, lebih banyak lagi program yang boleh kami laksanakan. Lebih ramai lagi rakyat dan keluarga Malaysia di utara itu dapat, hmm. uh, mendapat manfaat daripada program-program. Tapi modernisan. ada tak sokongan <laughs> Kepada syarikat syarikat swasta untuk mendapatkan sokongan atau bantuan uh, kewangan dan sebagainya. Ha, itu kita bermula dengan, dengan Petronas, uh, ya. Petronas dan Yayasan Makasih hmm. ya. Ya, itu antara kolaborasi kami yang um, kami mulalah. Dan hmm. ya, insyaallah mungkin kita boleh kembangkan nanti. Juga. Hmm, okey. Baik, setinggi-tinggi uh, uh, terima kasih kepada Datin uh, Syahdi, terima kasih kepada apa, apa ni? Uh, Kate, uh, Nelly ataupun Syariah uh, Syariah. Syariah Nelly Francis dan uh, tentunya setinggi-tinggi terima kasih kepada apa ni uh, Syafina Suaimi uh, kerana sudi sama kita di uh, ruang bicara ini banyak lagi uh, sebenarnya yang uh, boleh kita bincangkan tapi uh, mungkin apa ni uh, ratin di masa yang akan datang kita duduk Sambang, lagi ya. di ruang bicara ini untuk bercakap lebih mendalam lagi kerana ketika itu mungkin uh, lebih hebat uh, sebenarnya pencapaian yang akan dilaksanakan melalui program modal insan NCR ini dan itulah yang ingin kita kongsikan bersama dengan bukan saja mereka yang terlibat dalam program ini tetapi penting juga untuk diketahui oleh umum secara keseluruhannya Terima kasih kepada anda semua yang menumpukan perhatian bersama kami di ruang bicara ini Dan jangan lupa kita masih lagi menghadapi pandemik COVID-19 Patuhi SOP yang telah pun ditetapkan Dan selalu ingat pesanan kami Kita jaga kita, kita jaga keluarga kita Dan yang penting kita jaga negara kita Dan kita akan jumpa lagi InsyaAllah Terima kasih